sifat yang saya boleh tengok daripada diri dia, dia ada satu sifat lemah lembut. Pipi ni memang dia pendiam. Kalau dia ada benda-benda yang dia tak suka, dia menangis. Tapi bila dalam keadaan marah, dia yang atas, saya di bawah. Aglio olio? Yes. Hafiz dia ni suka asam pedas. Hah? Effie kena tahu satu jenis ikan Hafiz tak boleh makan, iaitu ikan kerapu. Okey. Bapak aku betul. Kalau dia makan ikan kerapu, dia akan jadi gatal. Selamat pengantin baru kepada Hafiz dan Effie. Semoga kekal sehingga ke jannah. Dan uncle nak cucu cepat tu. Supaya mengekalkan perkahwinan kau berdua dan memahami satu sama lain. Terima kasih saya ucapkan kepada tetamu-tetamu kehormat yang datang pada malam ini. Rakan-rakan artis dan tidak lupa juga kepada Malatop.